Apa nanti saya buat apa nama tu? Voice over. Tak ada. Okay, tak ada pakai full tab dah. Pencil. Kita nak tengok second generation ni macam mana bagi dia. Abang TMT ni akan buka. Oh dia lah itu. Tak kecil-kecilkannya cute. Boleh lah. Untuk kerja. Ni drawing. Baru nak endorse drawing. Anak pun nak drawing, bapak pun nak drawing. Ini sharp nak. Pakai Procreate ke? Procreate ni. Saya pakai Procreate. Procreate tu bayar bulan-bulan ke? Tak bayar sekali. Bayar sekali. Berapa? Sudah tadi demo